cuba cover nama. Wan Semangat Nawar. Umur? 62. Cuba Pak ceritakan sikit lah. Pak pergi minta batu wang rumah yang berhormat Datuk Seri Tamaran. Saya minta batu wang untuk Seri Tamaran Haji. Batu wang dia tu? Batu wang anak sekolah. Batu wang anak sekolah? Haa. Lepas tu, dia masuk tu masuk. Dia apa ambak? Dia ambak? Haa. Ambak pun, ambak, saya pun lari. Dan masa tu, ramai tak orang pergi minta batu wang? Ada 10 orang. 10 orang? Ya. Mana, pok yang keberapa? Yang ketiga. Yang ketiga? Mana bila gelaran pok tu, pok masuk jumpa dia. Lepas tu, pok cerita lah mana nak batu wang anak sekolah. Sekolah? Haa. Ika pun tak ada pun. Dia lari lah. Dia kata tak ada? Tak ada. Tak ada untuk batu wang? Ada benda. Lepas tu? Lari. Lari pun tak malah. Lari apa? Maknanya dia dakwi lah? Dakwi lah. Lepas tu saya pergi Medan. Medan pun. Ambak. Kata pergi balik pergi. Tak ada pergi. Dia ambak suruh balik? Balik. Mana dia kata tak ada batu wang? Tak ada. Pada dia kebor tapang ada pun. Setamik ada tapang. Dia kebor kapung. Itu cahaya pada tabung. Orang lain boleh. Orang lain boleh batu wang? Boleh.